Datu-datu, tuan-tuan dan puan-puan, sudah tentu kita tertanya-tanya sekali lagi. Apakah kandungan ataupun apakah perkara yang akan ditandatangani oleh kedua-dua presiden ini sebenarnya secara tidak langsung? Di dalam ucapan kedua presiden itu, kesemua perkara yang akan ditandatangani ini telah pun dihuraikan secara terperinci. Cuma barangkali dalam bentuk number atau numbers, yaitu berapa perkara yang akan ditandatangani. Saya akan baca supaya kita mendapat satu gambaran yang lebih jelas dan sebagai satu maklumat kita yang kita akan sampaikan di luar sana selepas majlis bersejarah ini. Tuan-tuan dan puan-puan, preamble atau mukadimah atau perutusan utama majlis kita pada pagi ini, dia sebut, saya sebut dalam bahasa orang putih dulu, bahasa Inggris, and then saya akan sebut atau translate terus dalam bahasa Malaysia. The preamble of today's occasion is the ultimate goal is to restore the rights, dignity, and identity of the anak negeri which is the firstborn in Sabah. Atau maknanya dalam perutusan utama ini, matlamat unggul atau matlamat utama ialah untuk mengembalikan hak-hak martabat, identiti anak negeri, anak sulung yang merupakan anak sulung, firstborn di tanah air Sabah tercinta. Ini adalah matlamat goal utama. Perincian daripada pertusan atau mukadimah utama ini ialah seperti demikian. Ada 7 perkara ya. Pertama, to unite the anak negeri which is the firstborn in Sabah, ataupun untuk menyatu padukan anak negeri yang merupakan anak sulung atau firstborn di Sabah. Yang kedua, to contest in all state and parliamentary seats which majority or substantial anak negeri population, atau dalam bahasa untuk bertanding di semua kerusi DUN dan parlimen yang merupakan yang mempunyai jumlah pengundi majority lebih daripada kaum-kaum yang lain. Perkara ketiga, to commit not to contest against each other at either state or parliamentary seats and resolve to unite under the leadership of Datuk Seri Panglima Wefed Majlis Bembering, atau dalam bahasa untuk bertekad untuk tidak bertanding melawan sesama sendiri sama DUN atau parlimen, dan memutuskan untuk bersatu di bawah kepimpinan Datuk Seri Panglima Wefed Majlis Bembering. Yang keempat, to resolve using a common party symbol for the coming elections and adopt a common manifesto, atau untuk memutus dan menggunakan satu lambang parti sahaja untuk menghadapi pilihan raya akan datang dan menggunakan manifesto yang sama. Yang kelima, to cooperate with the other opposition parties who share our political ideologies both at the state and national levels, including a reasonable and acceptable procedure of negotiation of seats, atau dalam bahasa untuk bertindak untuk bekerjasama dengan parti-parti pembangkang lain yang berkongsi bersama ideologi politik di peringkat negeri atau kebangsaan, termasuk prosedur pembahagian kursi yang munasabah dan diterima pakai. Yang keenam, to act in unison for regime change in GE14 both at the state and national levels, atau dalam bahasa untuk bertindak seiring ke arah pemerintah politik tanah air atau regime change pada PRU14 di peringkat negeri dan kebangsaan. Dan yang terakhir, number 7, to pave a way for a merger of Parti Cinta Sabah and Parti Kerjasama Anak Negeri, atau dalam bahasa untuk membuka laluan ke arah penggabungan Parti Cinta Sabah dan Parti Kerjasama Anak Negeri Sabah. Inilah matlamat utama kita pada pagi ini. Kita harap cukup jelas, dan marilah kita sama-sama saksikan menandatangani dokumen atau perkara yang telah disediakan. Yang berhormat Datuk Seri dan yang berbahagia Datuk, silakan. This is your time, this is your day, victory.
is your time just to say, this is your time, this is your day to celebrate the victory, the victory, the victory, the victory, the victory. Ya, selepas saja upacara penandatangan ini ataupun penandatangan dokumen yang telah disediakan, kedua presiden akan bertukar ataupun exchange dokumen yang telah disediakan sebagai simpanan ataupun dokumen penting yang bersejarah, bukan saja di dalam situasi sekarang, tetapi besar kemungkinan dan kemungkinan besar di dalam masa-masa yang akan datang, khususnya sejarah di tanah air kita Sabah. Ya, begitulah tadi, demikianlah tadi majlis menandatangani, dan sekarang kedua presiden bertukar-tukar dokumen, sebenarnya dokumen yang sama. Jadi selepas ini, this is your time, this is your time, this is your time.